Sampai saja surat tadi Para Nabi Yusuf. Menangis beliau ketika baca, dia cium surat tadi dan dia panggil anak-anak dia. Dia kata, "Hadza kitabu jaddik." Ini surat datuk kamu. Cuba tengok, datuk kamu tulis. Masya-Allah. Menangis, seronok. Nak tengok tulisan ayah dia. Allah. Nah. Ni berapa tahun tak jumpa ni? 53 tahun. Nabi Yusuf alaihi kita dah cerita pada minggu lalu ketika mana keluarga Nabi Yusuf waktu ketika berlakunya kelaparan di ardh maka akhirnya mereka pun berbincang dengan ayah mereka Nabi Allah Yaqub untuk keluar cari makanan dan mereka menuju ke Mesir sampai di Mesir mereka masuk dan melihat Darul Aziz rumah menteri pada waktu tersebut dan bila mereka tengok dan mereka tak tahu rupanya rumah tadi adalah miliknya Saidina Yusuf. Saidina Yusuf waktu itu jadi menteri bahagian keuangan. Menteri bahagian ni lah apa dia keuangan. Nah. Untuk jaga perbendaharaan negara. Dan bila tengok rumah tadi ada seribu orang hamba. Dan setiap hamba tadi di tangan mereka pegang kayu ni tongkat daripada... Daripada apa ni... Um, emas dia jadi zaman tu boleh maksudnya zaman tu tidak bermasalah untuk pegang emas dan seumpama dan Nabi Yusuf salam duduk di tempat duduknya dan dijemput dia tengok ni tahu dia adik-beradik dia datang dia kenal semuanya tapi ketika mereka datang masuk Nabi Yusuf salam tutup mukanya dengan burqa tutup pakai burdah yang dihias dengan permata Ha, dia tutup sikit muka dia dengan kain. Untuk tidak dilihat. Dan kemudian, seolah-olah macam Nabi Yusuf tidak faham dengan apa yang dia cakap. Jadi perlu kepada terjemah. Nabi Yusuf jemput seorang untuk menterjemah. Nabi Yusuf faham dah. Dia pun ada mana di dia. Jadi, panggil. Dan kemudian, Nabi Yusuf kata kepada terjuman, kepada yang menterjemahkan, Salhum min aina ha'ulah. Tanya mereka. Mereka daripada mana? Lalu penterjemah tadi pun tanya, dan mereka pun jawab kami daripada ardi dan kami adalah anak-anak Nabi Yaqub dan kemudian Nabi Yusuf kata lagi tanya lagi kat mereka mereka ada rupa orang anak-anak beranak Nabi Yaqub ada rupa orang anak adik-beradik dia tu adik-adik anak-anak dia maka mereka pun jawab kami ada dua belah orang tapi seorang hilang sampai lah kami tak jumpa ah. <laughs> maksudnya Nabi Yusuf kata ah, Maksudnya maksud ingat lagi lah kat dia kira lagi dia tu dalam kiraan ah, maksudnya tak dilupakan Lalu Nabi Yusuf AS bagi arahan kepada para pembantu dia, hamba-hamba dia untuk bawa dua belah orang ini, sebelah orang ini ke tempat penginapan. Dan duduk di sana tiga hari. Tak bagi keluar. Dijamu makan, diberikan dengan kebaikan. Dan tiga hari tadi, mereka tak boleh beli apa-apa. Tak boleh nak buat sistem bata, nak pergi jual di pasar untuk dapatkan makanan. Mereka dapat makanlah ni. Dan akhirnya, kata Yahuza, Yahuza, salah seorang daripada saudara Nabi Yusuf, anak Nabi Yaakob, dia kata, kami telah melakukan kesilapan ni. Kita ni melakukan kesilapan ni. Iaitu apa? Kaum kita yang ada di kanaan sedang berlapar, kita sekarang sedang dilayan. kita ni zalim ni. Patutnya kita bawa balik makanan kat demak. Ni kita pula duduk sonok kat sini. lalu disampaikan berita tadi kepada Nabi Yusuf. Lalu Nabi Yusuf pun panggil mereka. Nah. Nabi Yusuf kata, kalau begitu, tak apalah. Saya beli semua barang-barang kamu. Berapa kamu nak jual? Saya akan bagi kepada kamu dengan apa yang kamu inginkan. Nah, Lalu diletakkan dengan harga. Dan kemudian, kata dia, tapi dengan syarat. Kamu kena bawa mai kepada saya dengan saudara kamu yang daripada sebelah bapak. Ha. Dia ada saudara seibu sebapak. Kan? Yang ini saudara sebelah bapak, mak lain. Jadi mereka ni Yahuda dan seumpamanya ni saudara sebelah bapak sahaja dengan Nabi Yusuf AS bukan seibu sebapak. Ha, dia sebapak saja. Tapi yang Nabi Yusuf nak ni yang seibu sebapak. Apa ni yang maksudnya sebapak dengan mereka. Bukan seibu sebapak dengan mereka. Kalau disebut yang bawa seibu sebapak dengan saya, tak tahu dia kata dia Nabi Yusuf. <laughs> dia kata tolong bawa mai adik-beradik kamu. Sebab so, saya tengok ni kemungkinan kalau mereka mai 10 orang. Depa tak main sebelah orang. Depa main 10 orang waktu ni. Depa dan depa bagi tahu kami ada sebelah orang. Seorang lagi hilang. Yang kami tak jumpa sampai lah. Ha. Jadi dia kata saya nak kamu bawa mai kepada saya dengan adik beradik kamu yang sebelah bapak, bukan yang seibu si, sebapak dengan kamu semua. Ha. Jadi siapa dia? Saidina bin Yamin. Nah, ha. Nabi Allah bin Yamin atau bin Yamin. Maka bila disebut macam tu dia kata macam mana kami nak bagi kata. Dulu dah kami bagi dah. Hak sebelah bapak juga. Nabi Yusuf kami dah pilih empat dalam lagak dia disebut Pikak lah pakai duk pikak kata. Kami dah bagi dah. Hak ni dia minta pula. Hak sebelah bapak juga. Hak juga Nabi Yusuf, Nabi Yaakob sayang juga. Adik kepada Nabi Yusuf. Yang ini ni saya pun yamin. Macam mana nak bagi dia kata. Akhirnya salah seorang daripada abang-abang yang paling besar iaitu nama Syama'un. Syama'un kata kalau begitu tak apalah. Bila mereka, mereka undi, Syam'un yang kena undi itu. Tak apa, saya akan duduk di sini sebagai cagaran. Nah, kamu kena balik, bagi tahu dekat ayah kita, kata, raja ni minta juga, menteri ni minta juga adik kita. So, rupak mai. Dia nak jumpa. Jadi, bawa lah. Syam'un duduklah di situ. Jadi, sebagai cagaran lah. Kalau balik semua, pakat pihak-pihak, Sekejap Nabi Yaakob kata, tengok, dulu dah seorang dah. Ni seorang lagi pula. Hampa balik semua. Ha, ni dah kali ni dia kata, tak apa saya tinggal. Dia tinggal sama orang di situ. Lalu bila sampai di Mesir, eh, sampai di Kanaan. Lalu adik-beradik Nabi Allah Yusuf kata, Ya abana inna qadimna ala malika, ala, maliki misra. Kami baru balik daripada Raja Mesir. Fa'akramana. Beliau telah memuliakan kami. Wa wafa al-kaila dan dia telah memberikan kepada kami dengan timbangan yang baik maksudnya diberikan dengan barang yang elok lalu disebutkan kata tapi dia nak gadaian dia nak dengan saudara dan nak bukan dia nak gadaian dia nak dengan nak jumpa dengan salah seorang daripada adik-beradik kita iaitu Muni Amin ini, adik kami sebelah bapak Muni Amin waktu tu kecil lagi orang ulang masih budak-budak tapi kami dah kena tinggal adik-beradik kami seorang lagi namanya Syam'un. Syam'un ditinggalkan. Kalau sebagai gadian. Nak ganti nanti. Maka kata Nabi Ya'qub AS. Hal amanukum alaihi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Kamu bolehkah nak jaga dia? Bunda Yamin ni kamu bolehkah sungguh pihan tak dia? Kamu boleh jaga seperti mana kamu buat sebelum ni dekat adik dia? dekat abang dia? itu Nabi Yusuf AS. Nah. Jadi bila mana dia pun buka barang-barang tadi. Buka-buka barang yang dibagi harga dengan Nabi Yusuf AS. Bagi dengan makanan dan seumpama. Terkejut dia pun dia kata, takkan kalau kami pi Kami tak mau bagi. Bunyamin tidak dibawa. Maka barang-barang ni dia akan diambil balik. Ini banyak ni dia bagi ni. Ha. Lalu akhirnya Nabi Allah dipujuk. Sehinggalah Nabi Yaakub benarkan. Ya, bila sampai Nabi Allah Bunyamin sampai di Mesir bersama dengan adik-beradik dia yang lain Nabi Yusuf AS susun meja makan untuk mereka makan, dijamu makan disusun ikut adik-beradik yang ni yang seibu sebapak seibu sebapak, seibu sebapak main kat Bunyi seorang je dia, dia tak ada dia seorang-seorang dia duduk lalu kata Bunyamin dia menangis waktu tu lalu Nabi Yusuf tanya kenapa kamu menangis dia kata kalaulah saudara saya Yusuf masih hidup sudah tentu dia akan duduk dengan saya hari ini. Ha, itu Nabi Yusuf. Nabi Yusuf yang pakai ini. ni. Dia pakai purdah tu. Ha, dia kata kalau saudara saya masih hidup, dah tentu dia akan duduk dengan saya. Tapi dia pun semua ada adik-beradik. Saya seorang je. Yang tak ada, yang seibu dengan sebapak saya. Dan lalu kata Nabi Yusuf AS waktu tu, إِذَا كُنْتَ وَحِيدًا فَأَنَا أَحَقُّ لَكَ أَحَقُّ بِكَ Kalau kamu seorang-seorang, maka saya yang berhak untuk duduk dengan kamu. Maka, saya akan jadikan tetamu, kamu, kamu ni akan jadi tetamu saya di di istana. Bila dia nak pergi bersama dengan Bunyamin, Amin, maka Nabi Yusuf AS pesan ke, apa ni kata kepada Bunyamin, Amin. Bila dia duduk seorang-seorang dengan Bunyamin. Amin, jadi Nabi Yusuf kata jangan takut, jangan bimbang. Ingat. Ha. kan bimbang juga kan orang lelaki besar dengan budak kecil. Ah ha, duduk dua orang pula. Jadi Nabi Yusuf kata jangan bimbang. Nabi Yusuf pun buka dia punya kain dia. Aku adalah Yusuf. Tengok-tengok tu -tengok, saja tayak dia. Dan kemudian dia kenal ya, Nabi Yusuf AS. Rupanya, walaupun dia tak pernah jumpa. Mungkin okay, masa tu tak pernah jumpa lagi. Sebab dia kecil lagi. Lalu dia peluk Nabi Yusuf dan kedua-duanya menangis. Dan kemudian, akhirnya kata Nabi Yusuf, Nabi Yusuf dah lama sangat tak pernah jumpa dengan adik dia Buni Amin. Jadi dia nak cari helah bagaimana untuk bagi Buni Amin duduk terus dengan dia dulu. Dan akhirnya itu akan menyebabkan bapaknya akan dijemput nanti. Mai. Dan kena cari helah ni. Ha. Kalau orang kata, bolehkah kalau kata Nabi Yusuf kan guna terus kuasa dia saja. Dah ni, ni orang panggil seni, seni dalam meminta. Ha. Dan semua nak kena guna kekuasaan kan. Jadi Nabi Yusuf pun buat macam mana? Nabi Yusuf waktu tu tengah duk baik dengan Zainab bin Amin ni, dia ambil salah satu daripada bekas mah dia, ada satu mangkuk mah, dia ambil mangkuk tadi pergi letak dalam barang-barang Bani -barang Amin. Ha. jadi elok benda nak kawan ni nak balik. Elok nak balik sampai dekat tempat yang depa nak kena check lah Ah, Nabi dapat laporan. Polis main kata, kami dapat laporan, kata ada barang dalam istana dicuri. Kami nak kena cek semua. Maka adik-beradik Nabi Allah Yusuf alaihi ya, salam yang lain Syam'un, Yahuda dan seumpamanya kata, tak besar-besar ni. Dia kata, macam mana boleh jadi macam tu? Kami ni anak-anak Nabi aku. Kami tak akan buat benda yang macam tu. Dan mencuri ni adalah sesuatu yang kesalahan besar bagi kami. Dan mana kami akan buat benda tu kata. Dah raja bagi kebaikan pada semua sekali tiba-tiba kami nak curi. Ah. Maka kata apa ni uh, yang polis tadi kata tak kami kena cek juga. Sebab memang ada barang hilang. Jadi cek lah semua. Cek tak ada. Bila cek tak ada tinggal bunyi amin dia. kecil lagi. Ah, tak bunyi amin tu polis kita ah, tak apalah. Kami dah cek dah. Maka syamun kata apa? Kena cek. Kalau kamu nak betul-betul yakin, cek sekali dengan dia. Tidak ada budak lagi. Dia budak pun kena cek. Cek-cek ada semua lah. <laughs> Cek-cek ada. Terus, bunyi Bunyamin jadi malu. Kata, bila yang dia ambil ni? Dia tunduk tak kata apa. Marahlah adik-beradik lain. Syama'un pakat marah. Ya marah. Mai jumpa. Kata, ni apa kamu buat apa ni? Kamu memalukan Nabi Akob. Kamu memalukan kami adik-beradik ni. Mana pernah berlaku kecurian macam ni? Curi rumah raja pula lah tu. Allah. Dia pun tak kata apa. Senyap. Jadi macam mana nak buat ni dia kata. Raja kata apa ah, ni polis kata nak buat macam mana ni? Ni memang dia ambil suruh. Jadi dia kena tangkap. Apa ni hukumannya? Kata Syamaul. Hukuman kalau dalam dalam ajaran Nabi Allah Yaqub alaihis salam ialah dengan Ditahan orang yang mencuri tadi kena duduk dengan apa, apa ni rumah yang dia curi. Kena khidmat di rumah tu selama setahun. Ah <laughs> Ada ajaran dulu lalu kata kalau dia mencuri, maka dia kena khidmat dengan yang dia curi tadi selama setahun. Ah, maka eloklah tu. <laughs> yang tu yang diinginkan oleh Nabi Yusuf AS. Maka sampailah Nabi Allah bin Yamin di didudukkan di rumah Nabi Yusuf selama setahun. Tak apalah lah. Nabi Sayyidina bin Yamin tahu orang lah ni rumah. Abang dia tak apa. Nah, jadi memang duduk dengan abang dia bukan jadi hamba. Ah. Maka bila sampai, ya adik-adik adik, ini tak tahu ni. Adik balik lain tak tahu. Bila tak tahu, balik cerita dekat ayah dia. Bila cerita dia kata, Ya abana inna ibna saraka. In anak kamu, wahai ayah kami telah mencuri. Fama syahidna illa bima alimna wa kunna lil ghaibi hafidhi. Kami tak nak kata apa dia kata. Ha? Allah Ta'ala yang maha mengetahui. Kata tersebut. Dan kemudian, Nabi Allah Ya'qub alaihi salam lagi sedihlah. Dia kata bal sawalat lakum anfusukum amra. Fa sabrun jamil. Nabi Yusuf, Nabi Yaqub masya-Allah tabarakallah. Anak ada dua orang lah Dua-dua ada kasih semuanya telah di, diambil. Lalu dia kata sabar itu lebih cantik, lebih indah. Asallahu an yatiyani bihim jami'a. Ah. Moga Allah akan mengembalikan kesemua mereka tadi kepada saya. Tengok optimis Nabi Allah Yaqub, innahu huwal alimul hakim. Lalu kemudian Nabi Yaqub tulis surat. Surat dia tulis dia kata apa? Dalam surat tu dia tulis min min Yaqub Ibni Ismail Az-Zabih Ibni Ibrahim Qalilillah. Tulis surat ni, panjang tulis sekali dengan nama datuk semua sekali. Atau kata dia siapa dia? Dia Yaqub bin Ismail Ismail bin Ibrahim. Tak. Di sini disebut Yaqub bin Ismail kan? Ha. Ada yang ni Yaqub bin Ishaq sebenarnya. Dalam kita sebut Yaqub bin Ismail Az-Zabih. Ada Yaqub bin Ishaq Ha, tapi mungkin di sini nampak kata Nabi Ismail uh, Allahumma salli alaihi wa sallam juga adalah dikira sebagai ayahnya walaupun dikira bapa saudara macam ayah dia juga. Lalu dia sebut dia kata fa inna ahla fa inna ahla baitin muwakkalun bina albalad. Kami ni adalah ahli keluarga yang Allah Taala uji kami dengan pelbagai ujian. Nah, bapa kami Ismail pernah diletakkan pisau di tengkuknya. Manakala datuk kami Ibrahim pernah diletakkan di manjadik tu plastik besar tu lempak dalam api nah ha? dan ke aku pula ada anak namanya Yusuf ni dia hantar surat kat siapa ni hantar surat kat Nabi Yusuf nah ha? dan aku pula ada nama anak namanya Yusuf dan dia adalah kana ahabba awladi ilayya dia adalah anak yang paling saya kasih dan dia pergi bersama dengan saudaranya kemudian mereka bawa balik kepada saya bajunya yang dilumurkan dengan darah Lalu mereka mengatakan anak saya dimakan oleh serigala. Aku menangis. Setelah itu dia tulis surat ni. Munzu salasin wa qamsina sanah. 53 tahun dah aku menangis. 53 tahun menangis, tiap-tiap hari menangis. Dia kata hatta ibyaddat ainai. Sehingga mata saya jadi putih. Kena cataract. Tak ada lagi tak nampak dah mata saya. Nah, dan kemudian dia kata amma ibni bunyamin. Maka manakala anak saya bunyamin pula. Fakultu innaka wajad fakulta innaka wajatta siqayataka fi rahlihi. Dia kata, kamu telah mengatakan bahawa anak saya bunyamin ini telah mencuri bekah minuman kamu yang dibuat daripada emas dalam bekah dalam dalam apa ni dalam simpanan dia. Kami ini kata beliau nahnu min ahli baitin la nasriqu. Kami bukan orang yang mencuri. Wala naluzu biman yasriq dan kami ini bukan orang yang mendekati dengan para pencuri farham turham. Kalau kamu berahmat pada kami, kamu akan dirahmati. Wardun alaiya waladi dan kembalikanlah anak saya kepada saya. Fa'in fa'al tazalik, fa'lillah, fa'llahu yuzzika kair. Kalau kamu buat begitu, Allah akan bagi kepada kamu dengan kebaikan. Wa ilam tafaan. dia kata ni. <laughs> Kalau kamu tak buat macam tu, da'au tu alaika da'watan tudraku asabiq min waladi. Kalau kamu tak bagi anak saya tu, saya akan doa kepada kamu dengan doa yang mana tujuh keturunan kamu akan dicelakakan. Tu dia. Tujuh keturunan. Doa tadi dia da'u 'alaik, da'u 'alaik. Alai. Bedanya akan saya akan doa celaka kepada kamu dengan tujuh keturunan kamu, bukan kamu saja, tujuh keturunan kamu. Maka kata Nabi Yaqub bagi surat ni kepada raja tadi. Sampai saja surat tadi Pada Nabi Yusuf. Menangis beliau ketika baca dia cium surat tadi dan dia panggil anak-anak dia dia kata hadza kitabu jaddik ini surat datuk kamu cuba tengok datuk kamu tulis masya-Allah menangis seronok nak tengok tulisan ayah dia Allah nah. ni berapa tahun tak jumpa ni 53 tahun tak jumpa ayah dan kemudian dia kata uh, dia kata summa qaraja wa jalasa ala sariri mulki dia pun keluar duduk di atas kerusi kerajaan dia. Lalu dia panggil anak-anak Nabi Yaakob. Dan kemudian dia kata, Qala lahum qad afaw tu'an akhikum budi amin. Saya telah ampunkan saudara kamu budi amin. Fala ghaira zarik. Nah, kamu nak apa lagi? Lepas tu. Kalau saya dah ampunkan, kamu nak apa? Maka kata adik-beradik -adik, Nabi Allah Yusuf, kamu orang yang baik. Maka kalau boleh, kami nak balik disebabkan karena kamu dah bagi tu. Bagi lah dengan makanan untuk kaum kami. Lalu Nabi Yusuf pun bagi semua Dan kemudian Dia tahu pula Dan Nabi Yusuf AS kata Dia pun sebut, dia pun kata Kami ada ayah Dan ayah kami tadi matanya telah putih matanya Disebabkan kerana Kerana apa yang sebelum tu Lepas dia sebut, dia bagi semua Maka waktu itulah Nabi Yusuf AS buka dia punya Murka dia kain bordah yang apa ni kain uh, yang dia tutup di wajah dia tadi maka dia pun maka waktu itulah adik beradik dia kenal pada waktu itu kata ah oh, Nabi Yusuf rupanya yang jadi raja pada waktu itu jadi dia kata adik beradik dia pun cerita kata sebenarnya ayah kita telah putih matanya dan kurus jasadnya kerana terlalu rindu dengan kamu kata Nabi Yusuf dah ampunkan mereka habis dah mereka pun dah tak mau ingat dah dengan kesalahan mereka dulu ya Lalu diberikan Nabi Yusuf kepada adik-adik dia kamis, baju dia. Dia pakai baju, dia buang baju dia tu, dia bagi. Ambil baju ni dia kata, Izhabu bi hada, fa fa'alquhu ala wajhi abi. Kamu lemparkan baju ku ni. Bukan lempar, no. Al-Qur dengan makna letak. Dia boleh lempar kat muka pula. Al-Qur saya letakkan baju saya ni di muka ayah saya. Dan kemudian kata apa? Ya'ti basiran. Dia akan boleh melihat semula. Waktu ni ahliikum ajmain dan kemudian bawa semua keluarga kamu datang ke sini kena wajib bawa semua datang ke sini lalu mereka pun balik bawa balik yang bawa balik nama Yahuda Yahuda dia kata dia punya seronok waktu tu dapat baju Nabi Yusuf jalan nak pergi ke Kanaan ke, ke, nak pergi ke nak pergi ke Mesir waktu tu mungkin makan masa satu bulan dia berjalan laju sampai seminggu dia sampai dia punya cepat jalan nak pergi sampai ke rumah dia ni Seminggu dia jalan. Sampai ke Kenaan. Sampai di Kenaan. Terus dia bagi baju tadi. Dalam riwayat disebutkan Nabi Yusuf. Nabi Yaqub Ketika mana sebelum sampai baju tu lagi. Dia kata aku telah terbau. Bauan Yusuf kata dia. Wah. Ni ayah punya ni. Dan Nabi pula kan. Kata, aku dah terbau bauan Yusuf. Wanginya Nabi Yusuf tu dah bau dah. Sampai-sampai dengan baju tadi. Diletakkan baju tu di muka. Lalu celik mata pada waktu tersebut. Ha ni dipanggil apa ni? Dia panggil istirahsah. ni Ni sah Nabi-Nabi pun guna baju. Nak? Guna baju Nabi Sodak bukan kata, kenapa Nabi Yaakob tak angkat tangan doa tu Kan ni syirik ni guna baju ni. ni Nabi Yusuf guna baju. Ambil baju dia, letak kat muka ayah dia. Letak muka kat, kat muka ayah dia. Ni anak Nabi, ayah Nabi. Dan Nabi Yaakob berharap dengan kelebihannya Nabi Yusuf AS. Letak kat tu, terui. Selepas tu nampak, bukan sekat nampak jasad dia kembali sihat waktu tu tumbuh balik daging dia dan kemudian dia boleh bangun berdiri dengan kuat sehingga dia boleh berjalan sampai ke Mesir sampai di Mesir disambut oleh Raja Mesir dan kesemua raja-raja menteri tentera turun semua untuk sambut Nabi Allah Ya'qub AS dan waktu itulah, Nabi Yusuf AS mengangkat ayahnya dan ibu saudaranya khalahnya ibu saudaranya yang juga ibunya yang menjaganya setelah ibunya wafat Saidina Yaqub berkahwin dengan adik kepada ibunya. Nah, jadi adik ni dia panggil qalah dia lah. Mak saudara Nabi Yusuf AS dan ibu Nabi Yusuf, Nabi Yusuf panggil dia ibu. Kerana dia yang menjaga Nabi Yusuf sejak pada kecil. Lalu mereka berdua sujud kepada Nabi Yusuf AS pada waktu itu. Ha, ini mimpi yang ha, dulu ni. Nah, ha, ini raitu ahada asyara kaukaban. Ha, wa syamsa wal qamara li sajidin. Mereka sujud. Sujud di sini kata Ali Imamul Mahalli bahawa sujud dengan inhinak, dengan merendahkan kepala dan ini dibenarkan dalam ajaran kaum yang terdahulu. Sebahagian riwayat kata mereka turun sujud terus. Sujud ke bawah tapi damir sujud tadi adalah kepada Allah. Bukan mereka sujud kepada Nabi Yaakob, Nabi Yusuf. Mereka sujud kepada Allah dengan tanda sujud syukur. Sujud syukur kerana bertemu semula dengan Nabi Yusuf dan ada sebahagian riwayat kata mereka sujud sungguh kerana sujud pada waktu tersebut dibenarkan sujud kepada makhluk sesama makhluk dibenarkan sebagai tanda penghormatan tapi yang banyak diriwayatkan oleh para masyarakat, maksud sujud tadi dengan makna in hina ar-ra's ini yani, la wad'u jabha ini yani, ditundukkan kepala macam ni sebagai tanda macam orang Jepun jumpa tu ha yang tu syariat nabi dulu jumpa dengan nabi jumpa dengan para wali melakukan demikian sebagai tanda hormat boleh syariat nabi Muhammad saja tidak tidak membenarkan lagi seorang untuk sujud kepada orang yang baik. Tahu? Itu bila mana Nabi SAW ada seorang lelaki kata, Ya Rasulullah apa? Dah bukti kata kamu Rasul. Nabi kata pergi panggil pokok tu. Lelaki tu pun pergi kat pokok tu kata Rasulullah panggil pokok tu keluar mai Kalau kita Kalau kata orang yang tak mau iman. Dia kata apa bukti kamu Nabi? Pergi panggil pokok tu. macam mana panggil pokok? Pokok nak panggil macam mana? Eh, ha? tak. Dia buat. Macam yang Nabi suruh. Dan dia kata dia dah ada iman dah dalam diri, diri dia. Dia pun pergi kat pokok tadi kata Nabi panggil. Pokok tu keluar mai kat ke Nabi. Nabi kata patah balik. Masuk balik pokok tadi. Lelaki tadi turut mai. Cium kaki Nabi. Dan waktu tu Nabi angkat dia. Nabi kata jangan buat macam tu. Nabi kata kalau lah ada sujud kepada umat apa ni sesama orang. Maka aku akan suruh isteri sujud kepada suaminya. Kalau dia tahu, isteri tahu apa hak suami, maka suami isteri akan sujud kepada suaminya disuruh untuk sujud tapi tidak ada sujud kepada makhluk sesama makhluk dan Nabi telah menasahkan hukum tersebut lalu berlaku peristiwa tadi tamam jadi kata kata apa ni Nabi Yusuf kepada bapaknya ya abati hadza ta'wilu ru'ya ya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqo wahai ayahku mimpi itu telah jadi benar hari ini telah berlaku apa yang telah saya mimpi dulu Nabi. Tengok Allah berapa tahun untuk dibenarkan mimpi tersebut. Jadi kena sabar. Satu saja. Kadang-kadang cita-cita kita dengan sesuatu apa yang kita cita-citakan tu tidak mesti esok kita akan dapat terus. Boleh jadi puluhan tahun selepas tu kita akan dapat. Yang penting adalah bergerak dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. Tamam? Wallahu taala ala wa alam faedah kata ulama ...berlaku khilaf tentang kenabian adik-beradik Nabi Allah Yusuf yang lain. Nah, sebahagian kata mereka tidak Nabi. Sebahagian lagi mengatakan bahawa mereka adalah Nabi. Nah, mereka adalah Nabi. Jadi, sebelah orang adik-beradik Nabi Yusuf... ...semuanya Nabi Allah SWT. Jadi, Nabi apa pilih empat adik dalam telaga? Nah, kita kata, peristiwa tadi sama seperti Nabi Allah... Khadir membunuh budak. Zahirnya nampak kasar. Tapi batinnya adalah lembut. Karena ada tujuan yang lebih besar selepas itu. Jadi kita zahir nampak Nabi, Nabi Yusuf dilempak dalam telaga. Tapi tidak. Batinnya Nabi Yusuf akan diangkat menjadi raja. Aduh. Jadi daripada telaga menjadi raja. Jadi kata zahir nampak tak apa elok. Tapi hakikatnya ujungnya adalah dengan dengan yang elok.